Berikut adalah kaedah untuk mengukur voltan arus ulang-alik. Pastikan butang suis pemilih ruang berada pada julat ruang pemilih voltan AU. Sekiranya nilai voltan yang hendak diukur tidak dapat diagak, kita hendaklah laraskan butang suis pemilih pada skala yang tinggi. Cantumkan probe positif pada terminal hidup ataupun live manakala probe negatif pada terminal neutral. Bacaan pada meter menunjukkan voltan AU ialah 250 volt.